أعلى ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بلسان. سنة ما مشى من خير الأنوار. Saya nikahkan nikah Mama Syah bin Khairi Anwar dengan Nurili binti Mama Syah dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Aku terima nikah Nurili binti Mama Syah dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Aku tak pedih.